Ano Mika eh? Kanyang ko lagi Mika! Sige na i-share Mika niya! Okay, okay! Mika, let's go! Oh, Mika saan nila? Tak nampak pula. Uy! Let's go Mika! Ah, bawa Mika dia sekejap dia jalan. Ah, bawa dia Mika. Ah, tepuklah sikit. Oh, tak sangat. Okay, Mika. Okay, let's go!